Ini kita masuk bab yang ketiga daripada kitab Ihya Ulumuddin. Edisi terjemahan kita manfaatkan satu lagi edisi terjemahan, iaitu oleh penerbit Republika. Nanti kita pastikanlah bandingan di antara edisi terjemahan yang sebelum ini dengan terjemahan ini, insyaAllah. Bab yang ketiga ini iaitu diberi tajuk oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab asalnya bahasa Arab, Fima ya'udduhu al-'ammatu min al-'ulum al-mahmudah wa laysa minha. Al-bab al-thalithu, bab yang ketiga pada menyatakan perkara yang dianggap oleh orang awam tergolong daripada ilmu-ilmu yang baik, wa laysa minha, namun sebenarnya bukan daripada ilmu yang baik. Diterjemahkan oleh penterjemah kita, iaitu bab yang ketiga, kata dia, mengapa ilmu menjadi tercela. Mengenai ilmu, bab ini menyentuh tentang ilmu yang dianggap oleh orang kebanyakan sebagai terpuji, padahal sebenarnya tidak. Yakni dia adalah tercela. Di dalamnya berisikan penjelasan tentang apa yang menyebabkan ilmu itu menjadi tercela, serta batasan atas ilmu yang terpuji maupun tercela. Juga penjelasan di seputar penggantian nama menjadi fikih, tauhid, ilmu, tazkir dan hikmah. Ini asalnya perlu sikit tuan dan puan buat nota sikit yang ujung tu. Juga penjelasan di seputar penggantian nama menjadi fikih, tauhid, ilmu, tazkir dan hikmah. Kalau melihat dalam bahasa Arabnya, Imam Ghazali sebut wa bayanu tabdili asamil ulum wa huwa al-fiqhu wal ilmi wal tauhid wal tadhkir wal hikmah, dan menjelaskan perubahan tabdil, perubahan nama-nama ilmu, yakni nama-nama yang merujuk kepada ilmu dalam Al-Quran dan juga hadis, iaitu fiqh, ilmu, at-tauhid, at-tadhkir, al-hikmah. Jadi perubahan yang dimaksud oleh Ghazali itu ialah dari segi maksud ataupun kefahaman orang ramai, tidak sebagaimana maksud sebenar yang dikehendaki oleh Al-Quran dan hadis. Sebagai contohnya, perubahan al-fiqh dalam Al-Quran, dia merujuk kepada kefahaman agama itu sendiri, yang fiqhuddin. Maka Imam Ghazali menyebutkan bahawa kefahaman tentang ilmu akhirat itu asalnya yang dikehendaki fiqh, yang kalimah fiqh dalam Al-Quran. Tapi dia telah berubah maksud menjadi ilmu tentang masalah-masalah khilaf, ilmu tentang inilah, ilmu fiqh, ilmu tentang cabang-cabang syariat yang mengatur keduniaan, yang menurut Imam Syafi'i Imam Al-Ghazali rahimahullah, yang ilmu itu adalah ilmu syariat untuk keduniaan, bukan untuk akhirat. Padahal al-fiqh yang sebenarnya ialah untuk sama ada memahami agama keseluruhannya, merangkumi akidah, tazkiyah dan juga tasawuf sendiri. Tapi sudah berubah pada ini menjadi ilmu tentang cabang-cabang amali dan juga ilmu yang lebih menjurus kepada khilaf mazhab. Dan itu juga pengertian tentang tauhid difahami dengan ilmu kalam semata-mata. Ilmu tauhid adalah ilmu kalam. Padahal tauhid itu adalah akidah yang asas. La ilaha illallah, la ma'budu bihaqqin illallah. Dia tidak ada kaitan langsung dengan ilmu kalam itu. Kemudian ilmu tidak dianggap tercela kecuali kerana salah satu dari 3 alasan berikut ini. Pertama, jika orang yang menguasai ilmu itu membawanya kepada kesengsaraan dan kebinasaan orang lain.
Jadi Imam Al-Ghazali akan menyebutkan tiga alasan yang digunakan istilah asbab. Wa innama yudammu fi haqqil ibadi li ahadi asbabin salasa. Sesungguhnya ilmu itu tidak dianggap tercela dan terjemah di sini kecuali kerana salah satu dari tiga alasan, tiga sebab. Yang pertama, jika orang yang menguasai ilmu itu membawanya kepada kesengsaraan dan kebinasaan orang lain. Jika sekiranya ilmu itu digunakan untuk menimbulkan kemudaratan, menimbulkan kesengsaraan, kebinasaan kepada orang lain. Contohnya adalah ilmu sihir, perdukunan, jampi-jampi dan mentera, dan segala sesuatu yang menggunakan mentera. Ilmu-ilmu semacam ini benar-benar ada, sebagaimana dalam Al-Quran. Juga dinyatakan tentang keberadaannya dalam surah Al-Baqarah disebutkan orang Bani Israel apabila mereka meninggalkan kitab Taurat, maka Allah Subhanahu Wa Taala menguji mereka dengan mengikuti ilmu sihir. Jadi begitulah manusia kalau meninggalkan Quran, maka Allah akan menjatuhkan mereka ke dalam ilmu-ilmu yang tidak berguna, bahkan ilmu yang boleh mendatangkan kebinasaan. Itulah yang berlaku pada Bani Israel. Ittabi'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Mereka di Bani Israel telah mengikuti apa yang dibaca oleh syaitan-syaitan pada zaman Nabi Allah Sulaiman, iaitu ilmu sihir. Di dalam kitab Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim diriwayatkan hadis-hadis yang menceritakan bahawa Rasulullah SAW sendiri pernah menjadi korban dari ilmu yang tercela ini, yakni ilmu sihir. Sihir yang dilakukan oleh seorang Yahudi yang namanya Labid bin A'sam. Sehingga beliau, yakni Nabi SAW, sempat jatuh sakit kerananya. Ini membuktikan bahawa sihir itu wujud, sebagaimana Al-Quran sendiri pun sebut ilmu sihir, dan membuktikan bahawasanya sihir itu mempunyai menjadi asbab yang diizinkan oleh Allah untuk menimbulkan kesan dengan izin Allah, kesan sakit dan sebagainya. Malaikat Jibril AS yang beritahukan kepada Rasulullah mengenai persoalan sihir ini. Jadi Allah Ta'ala menurunkan Malaikat Jibril dan juga malaikat yang lain untuk mengubati Nabi SAW dengan surah Al-Mu'awwazat atau Al-Mu'awwizat, iaitu surah Al-Mu'awwizatain, iaitu surah Al-Falaq dan juga surah An-Nas. Adapun benda yang dipergunakan sebagai perantaraan masuknya ilmu sihir kepada diri beliau diambil dari dasar sebuah sumur. Asalnya yang tepat ni ialah dikeluarkan, bukan benda-benda sihir itu diambil, mana dikeluarkan. Setelah Rasulullah dalam sembuh, Malaikat Jibril AS beritahu di mana tempat ditanam sihir itu, maka Nabi merintahkan sahabatnya untuk mengeluarkannya. Dia itu ditanam di sebuah telaga, dalam sebuah telaga. Adapun bahan-bahan yang digunakan untuk sihir Nabi SAW itu menggunakan pintalan-pintalan rambut, pintalan-pintalan benda-benda inilah. Dia panggil benda-benda yang bukan diambil di telaga itu. Kerana bahan-bahan itu disembunyikan, ditanam di telaga tersebut dan dikeluarkan dengan arahan Nabi SAW. Ini adalah sejenis ilmu yang diperoleh melalui pengetahuan tentang batu-batu mulia. Ini dalam bahasa Arabnya disebut Al-Jawahir. Al-Jawahir, Al-Khawas. Al-Khawas, menggunakan dipanggil Al-Khawas, pengetahuan tentang, dia kata sini, pengetahuan Al-Khawas Al-Khasah, iaitu ciri-ciri tertentu. Pengetahuan tentang ciri-ciri
khusus Al-Jawahir. Dalam terjemahan kita ni diterjemah Al-Jawahir dengan batu-batu mulia, batu-batu berharga. Wallahu a'lam, memang dalam Al-Jawahir jamak kepada Al-Jawhar. Al-Jawhar ni boleh diterjemah dua. Satu memanglah Al-Jawhar merujuk pada intan, berlian, batu zamrud dan sebagainya. Batu-batu yang berharga sebagaimana disebut di terjemahan ini. Tapi Al-Jawhar juga boleh memberi makna madatun, benda. Maknanya benda. Asalnya yang lebih tepatnya jawhar di sini bukan makna batu mulia. Jawhar jamaknya jawahir, iaitu dia panggil benda-benda. Memanfaatkan pengetahuan tentang ciri khusus benda-benda yang ada dalam muka dunia ini, dan di sana ada benda-benda yang boleh digunakan untuk sihir. Itu maksud. Digunakan untuk sihir. Dan manfaatkan juga pengetahuan tentang perhitungan matematis. Matematik terjemahan pada hisab. Perhitungan kira-kira di seputar kedudukan dan saat bintang-bintang terbit. Ini ahli-ahli sihir lah, mereka gunakan, dia panggil ilmu nujum, dia panggil ilmu nujum, ilmu astrologi, bukan astronomi, ilmu perbintangan, bukan ilmu kaji bintang, ilmu ramalan bintang. Jadi dapat disimpulkan di sini bahawa ilmu itu tidaklah tercela kerana keberadaan ilmu itu sendiri. Kerana ilmu tentang ciri-ciri benda tidak tercela, kerana pada hari ini pun kita pakai tengok ilmu tentang ciri-ciri keistimewaan satu benda itu boleh dimanfaatkan untuk lain. Tapi yang tercela itu kalau bila digunakan untuk sihir. Dan juga ilmu astronomi dan sebagainya tidak tercela. Ini semata-mata ilmu memerhati bintang untuk tujuan mengetahui dan sebagainya. Akan disebut oleh Imam Ghazali selepas ini tidak tercela. Tapi bila digunakan untuk ramalan itu tercela. Jadi dapat disimpulkan di sini bahawa ilmu itu tidaklah tercela kerana keberadaan, kewujudan ilmu itu sendiri. Tetapi lebih disebabkan kepada hak manusia yang keliru dalam menggunakannya. Menyalahgunakan untuk tujuan tidak baik. Yang ini bisa menyebabkan retaknya hubungan. Jadi menggunakan untuk sihir, di antara sihirnya ialah meretakkan hubungan antara dua orang yang sebelumnya bersatu. Mana sihir dipanggil pengasih. Pengasih dan juga pemecah. Untuk mecahkan hubungan, untuk misahkan hubungan suami isteri, saudara-saudara, kawan-kawan. Disebabkan hak salah satu di antara keduanya telah dilanggar oleh yang lain. Kemudian sebab lainnya yang kedua adalah jadi disebabkan hak salah satu dia, maknanya menggunakan sihir untuk melanggari hak orang lain. Untuk melanggari hak orang lain. Maknanya menimbulkan kemudaratan dan mencederakan hak orang lain. Sebab lainnya atau yang keduanya adalah, ini masuk yang kedua. Sebab yang kedua yang menyebabkan suatu ilmu itu tercela ialah jika suatu ilmu menyebabkan banyak penderitaan dan kebinasaan bagi pemiliknya. Tadi yang sebab pertama tadi membawa kebinasaan pada orang lain. Ini membawa kebinasaan pada diri sendiri. Maka ia merupakan ilmu yang tercela. Makna membawa kerugian pada diri sendiri. Mempelajarinya bersusah payah namun tidak mendatangkan apa-apa faedah atau manfaat untuk diri. Seperti pada ilmu astronomi yang sampai detik ini masih bercampur dengan astrologi pada zaman Imam Ghazali lah. Ilmu astronomi, asalnya ilmu astronomi, memerhati pada bintang, mengkaji bintang, namun bercampur dengan ilmu astrologi. Atau bisa kita sebut sebagai ilmu nujum, yakni perbintangan. Itu beza. Ilmu astronomi lain, ilmu astrologi lain.
Ilmu astronomi ilmu astronomi itu sendiri berdiri di atas dua macam. Iaitu yang berhubungan dengan matematika, ini hisab dan perhitungan waktu. Ini yang baik. Quran sendiri pun sebut. Sebagaimana Allah Ta'ala sendiri telah menyatakan dalam Al-Quran, wasyamsu wal qamaru bihusbanin. Matahari dan bulan beredar menurut perhitungan. Surah Ar-Rahman. Juga dalam firman Allah Subhanahu wa taala, wal qamar qaddarnahu manazil hatta 'ada kal 'udunil qadim. Bulan, kata Allah, kami tetapkan manzilah di tempat-tempat baginya hingga kembalilah ia seperti bentuk mayang yang menua, yang telah tua. Jadi ini dia panggil astronomi. Ini disuruh oleh Quran sendiri untuk kita perhatikan. Bahkan peredaran matahari dan bulan itu menurut perhitungan tak oleh Allah sehingga kita boleh mengukur tahun dan juga bulan dengan dia. Sedangkan lainnya iaitu yang berhubungan dengan aktiviti meramalkan, ini astrologi. Meramalkan sesuatu yang akan mendatang pada masa mendatang, yang akan terjadi pada masa mendatang, di mana sebahagian dari tandanya adalah bahawa kejadian-kejadian pada masa mendatang ditunjukkan oleh sebab-sebab yang terjadi sekarang. Kerana itu ilmu tentang meramalkan sesuatu itu dapat didefinisikan sebagai usaha untuk mengetahui sebab-sebab hukum dan perintah Allah yang terkait dengan ciptaannya pada masa yang belum diketahui, ramalan masa akan datang. Padahal perkara ghaib itu hanya diketahui oleh Allah Ta'ala sahaja. Jadi sebab itu Nabi SAW menyebut dalam satu hadis, man at-ta'rafan wa kahinan, barang siapa bertemu dengan tukang tilik dan tukang ramal, lalu percaya dengan tilikan dan ramalan, maka Allah tidak akan menerima sembahyangnya selama 40 hari. Jadi sayangnya syariat menyatakan bahawa ilmu mengenai urusan meramal kejadian pada masa mendatang itu sebagai ilmu yang tercela. Maka tidak, Nabi tak akan sebut Allah Ta'ala menolak 40 hari sembahyang. Dilarang mempelajari dan mempergunakannya. Sebagaimana Rasulullah SAW sendiri pernah bersabda, yang berpesan pada para sahabat beliau, idza dzukiral qadaru fa'amsiku wa idza dzukiratin nujumu fa'amsiku wa idza dzukira ashabi fa'amsiku. Ketika takdir Allah disebut, mana dibahas, bila ada orang membahaskan tentang takdir, apa yang bakal berlaku dan sebagainya, yang semata-mata ramalan, bukan sabit dengan Quran, hadis. Kalau benda yang mendatang disebut dengan Quran, hadis, contohnya alam kubur, akhirat, syurga, neraka, itu memang jelas. Ini tidak, perkara yang ramal-ramalan mentah dipanggil, tanpa ada sebarang dasar berquran hadis, maka Nabi sebut, maka berhati-hatilah kalian. Jadi kalau tengok lafaz hadisnya, fa'amsiku, mana tahan diri daripada turut memperkatakan persoalan qadar itu. Wa idza dzukiratin nujum fa'amsiku, maka saat ilmu mengenai bintang-bintang ramalan disebutkan, maka berhati-hatilah kalian. Dan juga menggunakan kalimat fa'amsiku, maka tahan diri kalian daripada memperkatakannya. Wa idza dzukira ashabi fa'amsiku, dan ketika keburukan sahabat-sahabatku disebut, juga berhati-hatilah kalian. Fa'amsiku, maka jangan turut menyebut. Ini Syiah lah. Syiah dia suka sembang pasal keburukan sahabat-sahabat. Maka kata Nabi, fa'amsiku, hendaklah jangan kamu mengotorkan lidah kamu bercakap tentang keburukan sahabat-sahabat. Tengok hadis tahqiq di bawah, diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani dari hadis Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dengan isnad yang hasan. Sanadnya hasan. Juga para sabda Rasulullah SAW lainnya, akhafu ala ummati ba'di thalathan, haiful a'immati wal imanu bin nujumi wa takdzibu bil qadr. Aku khawatir 3 hal menimpa umat sesudahku, iaitu umatku akan dikuasai oleh para penguasa yang zalim. Itu yang pertama. Ada 3 hal aku khawatir menimpa umatku, kata Nabi SAW. Yang pertama, umatku akan dikuasai oleh penguasa yang zalim. Yang kedua, wal ima'u bin nujum. Mereka percaya atau gemar kepada ilmu meramal.
Yang ketiganya wa takdzibil qadri, dan mendustakan, nyaris tidak percaya kepada takdir Allah. Nah, Umar bin Al-Khattab, tengok nota kaki di bawah, tahqiq hadis, diriwayatkan oleh Imam Ibnu Abdul Barri, dan hadis yang disampaikan oleh Abi Muhjan dengan isnad yang lemah. Ini menurut Imam Al-Araqi. Namun saya muhaqqiq berpendapat. Syekh Al-Albani menyebutkan riwayat ini di dalam As-Sahihah. Hadis nombor 1127. Ya. Pentahqiq, siapa pentahqiq? Pentahqiqnya untuk di sini. Edisi yang kita, terjemah yang kita baca ini dia agak ada modern pentahqiq, ya. Iaitu Syekh Said Ibrahim Sadiq Imran. Syekh Said Ibrahim Sadiq Imran. Dia yang mentahqiq. Mana dia buat tambahan tahqiq ke atas tahqiq yang dilakukan oleh Al-Imam Al-Iraqi. Jadi kata dia berdasarkan apa yang disemak oleh Syekh Al-Albani dan disebutkan dalam kitabnya Al-Sahihah, himpunan dipanggil hadis-hadis yang sahihah. Dia ada, Syekh Al-Albani ni ada dua, satu silsilah Al-Sahihah dan juga ada silsilah Al-Da'ifah. Di silsilah Al-Sahihah iaitu dipanggil siri-siri hadis-hadis yang sahih. Yang dia semak kemudian disahkan sahih, dan ada silsilah Al-Da'ifah. Jadi Syekh Al-Albani walaupun Imam Iraqi menyatakan isnadnya lemah, tapi Syekh Al-Albani letakkan hadis ini dalam kumpulan hadis yang sahih. Riwayat ini memiliki syahid. Sebab apa? Sebab walaupun salah satu jalan lemah, tapi ada dipanggil syawahid. Ada riwayat-riwayat yang mendukung. Dalam jumlah yang cukup banyak. Hingga mengangkat darjatnya menjadi sahih. Hingga Syekh Al-Albani pun mensahihkannya. Jadi kesimpulannya hadis ini pun walaupun Imam Iraqi kata lemah sanad dia, tapi ada syahid di sana, ada riwayat lain yang mendukung, maka menjadi sahih. Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar pernah berkata, pelajarilah ilmu perbintangan, mana dengan maksud ilmu astronomi, bukan astrologi, sebatas yang dapat kalian pergunakan untuk menunjukkan arah bagi kepentingan kalian. Mana arah kiblat sebagai contohnya. Memerhati bintang untuk melihat arah kiblat. Ataupun arah perjalanan musafir. Sekadar itu saja. Baik itu di darat maupun di laut, namun jangan lebih dari itu. Sehingga menjadi ramalan-ramalan khurafat dan sebagainya. Ada 3 sebab mengapa ilmu perbintangan dilarang. Ini iaitu ilmu astrologi. Ilmu perbintangan yang bersifat ramalan dilarang. Yang pertama, ia memberi kemudaratan bagi kebanyakan orang kerana di dalam fikiran mereka tertanam bahawa bintang-bintanglah yang mempengaruhi berbagai kejadian. Hingga kerananya di antara mereka banyak yang kemudian menyembah bintang-bintang. Maka ditakuti. Ditakuti apabila kita menyebutkan orang awam dengan ilmu astrologi ini, akhirnya mereka tertarik untuk mempercayai bintang, tidak lagi mempercayai Allah Ta'ala. Sedangkan orang yang bijaksana mengetahui bahawa matahari, bulan dan bintang-bintang tunduk serta patuh hanya kepada perintah Allah. Bukan dia terbit dengan dia sendiri. Yang kedua, ilmu meramal dengan menggunakan bintang-bintang adalah pekerjaan yang semata-mata perkiraan semata-mata. Dia tidak sebenar pun. Andaian-andaian, perkiraan andaian-andaian semata-mata. Ia diberi sebutan sebagai ilmu yang tercela kerana putusannya
yakni keputusannya dipanggil, didasarkan kepada kejahilan, makna pembohongan lah. Suatu kali Rasulullah berjalan di dekat seorang laki-laki yang dikelilingi orang banyak di sekitarnya. Nabi bertanya, siapakah laki-laki ini? Mengapa begitu banyak orang mengitarinya? Maknanya berada di sekitarnya. Para sahabat menjawab, ia adalah seorang yang sangat pandai. Mana orang yang bijak. Nabi bertanya kembali, pandai dalam hal apa? Mereka menjawab, tentang syair dan silsilah Arab. Nabi kemudian bersabda, ilmu tersebut tidak berguna dan tidak ketahuan tentang kedua urusan itu tidak akan bawa mudarat apapun. Kata Nabi, ilmu tentang syair dan silsilah Arab itu, kata Nabi, itu bukan pandai. Itu maknanya tak berguna pun ilmu tersebut di segi untuk orang ramai. Tengok tahqiq di bawah 131. Diriwayatkan oleh Ibnu Abdul Barri dari hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu dan beliau melemahkannya. Hadis ini mengikut Imam Ibnu Al-Barri, hadis ini adalah lemah. Nabi selanjutnya beliau bersabda, innamal ilmu ayatun muhkamatun. Apa Nabi cerita ilmu sebenarnya itu apa dia? Ilmu sebenarnya. Kata Nabi, innamal ilmu ayatun muhkamatun aw sunnatun qa'imatun aw faridatun adilatun. Yang disebut ke ilmu yang sebenarnya itu adalah ayat-ayat Quran yang tidak diragukan lagi kebenarannya, muhkamah. Wa sunnatun qa'imatun, dan sunnah Rasul yang kekal. Wa faridatun adilatun, serta hukum hakam seputar kewajipan yang adil, yang didasarkan kepada Al-Quran maupun As-Sunnah. Sebagian ulama menyatakan faridatun adilatun ila ilmu faraid. Faridatun adilatun ila ilmu faraid. Ilmu faraid yang bawa keadilan dalam pembagian harta sama manusia. Tengok nota kaki di bawah. Bagi hadis ini, riwayat ini merupakan penggalan dari riwayat yang cukup panjang. Penggal, maknanya benda yang dipisahkan ataupun diambil dari riwayat yang cukup panjang yang dikeluarkan oleh Abu Daud dan Ibnu Majah. Dan dari hadis Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, saya ini muhaqqiq pendapat bahawa redaksi riwayat ini disampaikan oleh Ibnu Majah dalam kitab Sunan miliknya. Mana dipanggil jilid 1 hadis nombor 54. Juga oleh Abu Daud dalam kitab Sunan miliknya, jilid 4 hadis nombor 2885. Dan oleh Imam Al-Hakim dalam Musnad miliknya, jilid 4 hadis nombor 332. Namun tidak mengomentari statusnya. Mana Imam Ibnu Majah pun tak ada komentar tentang statusnya, hadis sahih ke dhaif ke lemah, hasan ke. Yang Abu Daud pun tidak, Al-Hakim. Namun tidak, Imam Al-Zahabi menyatakan status hadis adalah lemah. Imam Al-Hakim pun tidak ada komentar. Cuma Imam Al-Zahabi menyatakan status hadis adalah lemah, dhaif. Syekh Al-Albani masukkan riwayat ini dalam Dhaiful Jami'. Syekh Al-Albani menandaikan dia dalam kitab dia Silsilah Ad-Dhaifah. Atau Dhaif Al-Jami'. Kitab Al-Jami' ini Al-Jami' Al-Saghir. Syekh Al-Albani dia juga mentahqiq Al-Jami' Al-Saghir karya Imam Suyuti. Jadi ada yang disenaraikan dalam Sahih Al-Jami' dan ada yang disenaraikan Dhaif Al-Jami'. Hadis nombor 3875. Dan menegaskan bahawa statusnya lemah. Saya ini muhaqqiq berpendapat bahawa sebab kelemahannya itu terletak pada perawi yang bernama Abdul Rahman bin Ziyad Al-Ifriqi. Ini perawi yang dinilai sebagai lemah oleh para muhaddisin. Jadi kita dapat simpulkan di sini bahawa perbincangan mengenai ramal meramal dan ilmu-ilmu sejenisnya adalah pekerjaan yang bernilai sia-sia. Kerana tercelalah termasuk dalam ilmu yang sia-sia, yang tak perlu dan yang tidak
tidak digalakkan ataupun dilarang oleh syariat dipelajari. Alasan yang ketiga. Ini alasan yang ketiga, bahawa ilmu itu menjadi tercela, bahawa suatu ilmu itu tercela justru kerana tidak bermanfaat bagi orang yang memilikinya. Mana membuang masa. Mempelajarinya membuang masa. Misalnya mempelajari ilmu yang sama sekali tidak bermanfaat sebelum memiliki ilmu yang justru sangat diperlukan dan cukup penting untuk segera dipahami. Mana mempelajari ilmu yang yang kurang sebelum mempelajari ilmu yang cukup penting. Mempelajari ilmu yang kurang penting sebelum mempelajari ilmu yang lebih penting. Ini kita berhenti di sini kerana anda dah kuliah. Duha sebentar lagi, perlu masa untuk buat persiapan. Nanti insya-Allah kita sambung lagi besok insya-Allah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustaz. Terima kasih. Ya, sama insya-Allah. Terima kasih Ustaz. Salam Ustaz. Jazakallah khair. Insya-Allah. Jumpa lagi insya-Allah.